Kata ulama, man ahabba syai'an akthar min dzikrih. Barang siapa cinta ataupun suka pada sesuatu ataupun seseorang, akthar min dzikrih, dia akan banyak menyebutnya. Karena pecinta itu dia bahagia bila menyebut nama yang dia kasih. Bohonglah orang yang bila dia cinta seseorang tetapi dia tak suka menyebut nama yang dia kasih. Maka bagi pencinta itu yang dia suka adalah banyak menyebut nama kekasih. Maka perbanyakkanlah salawat kita pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kita mengharapkan lahir dalam hati kita cinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untunglah hidup kalau cinta Nabi Muhammad. Kita kena usahakan hati kita ini ada kasih pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, supaya kita tidak berpisah nanti di akhirat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahkan dapat masuki syurga bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan semoga Allah kuatkan hati kita, jiwa kita untuk perbanyakkan sunnah Nabi Muhammad, untuk meniru akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah memandang kita dengan rahmat-Nya dan Allah menganugerahkan yang sebesar-besar anugerah. Sebelum kita mengetahui pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hendaklah kita mengetahui apa dia hukum. Apa hukum kita mengetahui tentang pesan Rasulullah berkenaan dengan akhir zaman? Hukumnya adalah wajib. Dalam hadis Jibril disebut Ummul Hadis. Dalam ilmu ini ada dua. Yang pertama Ummul Quran, yang kedua Ummul Hadis. Ummul Quran apa? Surah Al-Fatihah. Ummul Hadis apa? Hadis Jibril. Dan apa maksud ummu? Itu ibu. Dan diterjemahkan oleh ulama-ulama kita, ummu juga maksudnya melahirkan. Maksudnya bila ibu ni melahirkan. Surah Al-Fatihah dia adalah Ummul Quran. Seolah isi Quran itu dalam surah Al-Fatihah. Seolah isi Quran itu lahir dari surah Al-Fatihah. Walaupun bukanlah surah Al-Fatihah yang paling pertama diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi ada ulama mengatakan isi Al-Quran itu ada dalam surah Al-Fatihah. Sepertinya Ummul Hadis. Kenapa disebut Ummul Hadis? Karena daripada hadis inilah lahirnya rukun-rukun agama. Rukun Islam kita tahu ada 5. Rukun iman kita tahu ada 6. Tapi sebenarnya di sana ada rukun agama, disebut rukun agama. Apa itu rukun agama? Islam, iman dan ihsan. Yang ni pandangan ulama mutaqaddimin, ulama terdahulu. Adapun ulama mutaakhirin, ulama yang di zaman kita, mereka menambahkan satu lagi. Semuanya 4 rukun. Rukun keempat ni apa? Dia panggil Allahumma salli ala Muhammad. Rukun agama yang disebut alamatus sa'ah. Membaca alamat-alamat kiamat. Membaca berkenaan dengan fitnah-fitnah yang akan keluar di akhir zaman. Yang ni pun termasuk rukun dalam agama. Apa kaitannya agama dengan fitnah akhir zaman? Kenapa berkaitan rapat dengan rukun agama? Bahkan di rukun agama, kerana Allah sallallahu alaihi Muhammad, hanya orang yang membaca dan mengetahui cara bagaimana untuk menghadapi fitnah akhir zaman dan juga untuk menyelamatkan diri. Siapa tak belajar, tak ambil berat tentang akhir zaman, pesanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alamat kiamat, seolah dia hanyut tanpa disedar. Nauzubillah min dzalik. Dibahaya. Ulama membahaskan ada 2 bahagian. Yang pertama, rukun yang ketiga itu Islam, iman, ihsan. Yang ni disebut fardu ain. Kita ngaji Islam tu ada apa? Ada 5 rukun pula. Dia panggil apa? Syahadatan la ilaha wa anna Muhammadar Rasulullah, iqamis salat wa ita'iz zakah, Allah wa shaum Ramadan, hajjul bait, istata'a ilaihi sabila. 5. Kalau rukun iman ada 6. Wajib kita tahu 6 tu. Allahumma salli ala Muhammad. Dan ihsan iaitu an ta'budallaha ka'annaka tarah fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Ini ilmu tasawuf. Jadi fiqh, tauhid, tasawuf. Ini fardu ain kita ngaji. Allahumma salli ala Muhammad. Yang keempat, rukun keempat ini dia bukan fardu ain, tapi disebut oleh ulama dia adalah fardul waqti. Fardu waktu. Apa maksud fardu waktu? Siapa yang duduk di waktu dia. Waktu apa? Waktu yang keluarnya fitnah-fitnah di akhir zaman. Akhir zaman wajib dia ngaji. Kita bukan hari ni hanya kita wajib mengaji fiqh, tauhid, tasawuf. Kita wajib mengaji satu lagi alamat kiamat. Dan nak mengaji ni bukan hanya cerita tentang Dajjal macam ni, Nabi Isa macam ni, tidak. Dia perlu disiplin, ada kaedah. Lebih-lebih lagi lah kita nak tahu fitnah-fitnah akhir zaman ni untuk apa? Untuk kita tahu, yang pertama untuk kita tahu realiti zaman. Yang kedua untuk ambil pesan Rasulullah bagaimana kita nak menghadapi zaman yang ada sekarang. Ada setengah orang dia baca hadis akhir zaman, dia ceramah akhir zaman.
Dia cerita apa? Bab Imam Mahdi, Dajjal. Okey, bagus. Tapi tujuan membaca alamat ni bukan untuk hanya membaca tentang Mahdi, Dajjal, Isa dan sebagainya. Sebenarnya membaca alamat kiamat lebih kepada kita nak membaca fitnah yang ada pada waktu ni. Dajjal akan datang. Tapi bagaimana fitnah yang ada depan mata? Mereka nak hadapi. Selamatkan waktu ni dulu. Allah. Lebih lagi menyimpang orang yang kaji alamat kiamat, dia meletakkan tarikh Zuhur Imam Mahdi, meletakkan tarikh keluar Dajjal. Dan ini bukan tujuan mengkaji alamat kiamat. Mengkaji alamat kiamat, tujuan utama adalah nak menyelamatkan diri dan juga keluarga daripada fitnah, daripada kemungkaran, daripada trend-trend yang terbaru yang keluar pada setiap hari. Perubahan manusia, perubahan itu, perubahan ini, macam tu, kerosakan sistem. Bahkan Allah SWT bukan setakat kerosakan sistem, bahkan wujud sistem-sistem baru yang mengikat kita untuk mengikuti Yahudi Nasrani. Bukan kita nak hadapi Allah SWT. Yang ni yang dibicarakan sebenarnya. Okey, jadi apa hukum kita belajar dengan pesan Rasulullah tentang umat akhir zaman? Apa yang akan berlaku di akhir zaman wajib. Di akhir zaman ini, untuk kita memahami dia berkait dengan dua perkara. Yang pertama, taghayyurat. Yang kedua, mutaghayyirat. Taghayyurat apa? Taghayyurat, perubahan-perubahan yang Allah jadikan di alam ini. Dulu tak ada tsunami lah, ni ada tsunami. Dulu gempa bumi ni macam tak ada lah, payah sangat nak berlaku. Tapi ada hadis Nabi SAW, Nabi kata apa? Nanti di akhir zaman itu, di antara alamat kiamat itu akan banyaknya berlaku gempa-gempa bumi. Betul, berlaku. Taghayyurat, ilmu dengan taghayyurat, iaitu ilmu berkenaan dengan mengkaji perubahan alam yang ada di akhir zaman. Kamu berada di akhir zaman kerana Nabi yang isyaratkan perubahan alam. Maka mengkaji tentang alam, perubahan alam, itu termasuk mengkaji ilmu akhir zaman ataupun alamat-alamat kiamat. Contoh Nabi kata nanti tanah Arab akan yang tandus, yang kering kontang akan jadi pohon-pohon hijau, akan subur, berlaku. Maksudnya alam akan berubah. Sebab itu dinamakan tahawulat, perubahan, taghayyurat, perubahan. Yang pertama, alam berubah. Sedarilah bila alam makin banyak berubah, makin dekat dengan kiamat, makin dekat dengan muncul alamat kiamat besar. Dulu cuaca okey, normal. Kita tahu bila musim hujan, kita tahu bila musim kemarau. Kami di Kedah, Sayyidina Muhammad, kami tahu dah bulan berapa nak main wow dalam bedang, nak main bola dalam bedang. Bedang boleh buat main bola, boleh bagi padang bola. Kenapa? Ada musim kemarau, ada musim hujan. Sayyidina Muhammad. Tapi lah ni kita tak tahu bila hujan, bila kemarau. Dulu banjir di Kelantan biasa hujung tahun. Lah ni tak tahu dah bila. Sama di Kedah. Kami Kedah lah ni banjir. Di Kuala Nerang banjir. Dulu tak berlaku macam ni. Alam makin berubah, alam makin bertukar sistem, alam makin menunjukkan tanda-tanda hampir kiamat, hampir kiamat. Alamat. Ini baca alamat. Allah SWT. Quran Allah kata apa? Allah kata, dialah Allah yang mengutuskan Rasul, itu Nabi Muhammad SAW. Allah SWT, di kalangan mereka itu manusia. Allah SWT, Rasul ni mai buat apa? Allah SWT, yatlu alaihim ayatihi. Yatlu alaihim ayatihi, membaca ayat-ayatnya. Al-Habib Al-Adni, dia di antara ulama yang sangat pakar dalam bidang mengkaji alamat kiamat. Hampir boleh kita katakan, kalau kita nak tahu cara memahami yang benar untuk mengkaji ilmu akhir zaman, kita pandukan dia. Hampir macam tu boleh kata. Kerana dia diiktiraf oleh ulama-ulama di dunia ini, khususnya ulama Al-Azhar, mengiktiraf kitab-kitab dia. Okey. Jadi Allah SWT, dia mentakwil ayat ini. Ayat ini berkaitan dengan 4 rukun agama. Ayatihi ini maksudnya apa? Alamat kiamat. Nabi mai ni tujuan apa? Sebab Nabi akhir zaman, maka membaca tentang akhir zaman. So Nabi kita disebut Nabi akhir zaman. Sehingga dalam satu hadis Nabi SAW, Nabi kata apa? Diutusnya aku, dibangkitkan aku menjadi Rasul, menjadi Nabi yang paling akhir lah, dengan kiamat kehatain seperti ini. Apa maksud kehatain? Seperti 2 jari ni. Ini ada 2 maksud kata ulama. Allah SWT. Tak apa tak macam ni? Okey ya? Boleh faham? Mudah ya insyaAllah. InsyaAllah. Okey. Jadi Allah SWT, 2 kehatain, 2 maksud sini. Yang pertama, Allah SWT, maksud sini, yang pertama, ni Nabi, contoh ni Nabi, ni zaman Nabi utus, ni dengan kiamat. Kehatain maksudnya apa? Rapat sangat-sangat, tak lama lagi kiamat. Bila utus Rasulullah, itu dah alamat kiamat. Bila alamat kiamat? Bila Nabi diutuskan oleh Allah.
Itu alamat kiamat. Kita lagi alamat kiamat lah kita ni. Maksudnya Nabi alamat kiamat, kita alamat nak kiamat. Lebih kurang ayat tapi ada maksud beza. Maksudnya di antara Rasulullah dan juga kiamat tak terpisah. Maksudnya macam seolah akan berlaku dah. Dekat sangat.